Boma Bukit Glugo. Terima kasih Tuan Pengurusi memberi saya peluang untuk membahas berkenaan bajet bagi Kementerian Pelancongan, Seni dan Budaya. Ingin saya menimbulkan beberapa perkara. Pertama ni berkenaan butiran 0601100 penganjuran Visit Malaysia 2026 juga 011000 program penyediaan dan peningkatan kemudahan pelancongan. Dari segi ini, Tuan Pengurusi, saya ingin menimbulkan bahawa menurut World Tourism Barometer dengan izin yang diterbitkan oleh UN Tourism pada tahun 2024, Malaysia mencatatkan pertumbuhan pelancongan ataupun dengan izin growth in tourism sebanyak 9% berbanding purata global iaitu sebanyak 5%. Namun begitu tuan pengerusi Malaysia banyak masih ketinggalan berbanding dengan negara-negara lain seperti Vietnam yang mencatatkan yang dia mencatatkan pertumbuhan sebanyak 21%, Jepun 21%, Maghribi ataupun Morocco sebanyak 19% dan south korea minta maaf korea selatan sebanyak 15%. Dan uh, selaras dengan sasaran kerajaan untuk menarik 47 juta pelancong menjelang tahun 2026 melalui kempen Visit Malaysia 2026 tersebut yang bertujuan menggalakkan pelancong tinggal lebih lama dan berbelanja lebih banyak. Adakah Kementerian Pelancongan Seni dan Budaya berhasrat Menjalankan kajian bagi mengenal pasti faktor-faktor utama yang menarik pelancong uh, yang menarik pelancong domestik dan antarabangsa ke Malaysia bagi memastikan strategi yang dilaksanakan adalah berasaskan kajian yang lantas berkesan. Saya juga ingin menarik perhatian uh, Dewan yang Mulia ini kepada. Uh, apa yang berlaku baru-baru ini di mana Pulau Pinang telah pun dinamakan sebagai dengan izin the second best island in Southeast Asia dan dinamakan sebagai saya uh, dihuraikan minta maaf saya uh, quote dalam bahasa asal a Southeast Asian culinary escape that doesn't get much better ini adalah contoh Pulau Pinang. Dan saya berbangga datang dari Pulau Pinang. Dan saya ingin bertanya Tuan Pengerusi, adakah Kerajaan akan menggunakan pakai amalan-amalan yang dipakai di Pulau Pinang di sebagai contoh untuk digunakan pakai untuk menambah baik prestasi pelancongan di keseluruhan negara. Ini adalah penting oleh kerana ini boleh boost prestasi pelancongan di keseluruhan negara, termasuk destinasi-destinasi pelancongan lain seperti Langkawi yang telah pun ditimbulkan tadi. Selain itu, bagaimanakah Malaysia dapat memanfaatkan kekayaan dan kepelbagaian budaya kita dengan lebih berkesan untuk menarik pelancong asing memandangkan negara-negara seperti Jepun dan Korea Selatan berjaya menggunakan kekuatan budaya mereka sebagai tarikan utama pelancongan. Seterusnya, Tuan Speaker, saya ingin membawa perhatian Dewan Yang Mulia ini kepada beberapa isu yang lain memandangkan masa yang singkat berkenaan dengan isu alkohol yang telah pun ditimbulkan beberapa oleh beberapa ahli parlimen sebelum ini. Soalan saya, adakah seruan-seruan daripada beberapa pihak bahawa alkohol sepatutnya dihadkan ataupun dikurangkan boleh memberi kesan yang negatif kepada daya tarikan pelancong-pelancong ke negara bukan kepada mana-mana tempat yang tertentu tetapi kepada tempat-tempat secara umumnya di keseluruhan negara termasuk tempat-tempat seperti Langkawi, di East Coast, Pulau Redang dan sebagainya Bukankah ini akan uh, mem, uh, mengurangkan bilangan pelancong ke negara ini? Di mana sebaliknya kita ingin meningkatkan lagi bilangan pelancong dan daya daya tarikan kami uh, untuk uh, menambah baikkan prestasi uh, pelancongan uh, di negara ini, terutamanya memandangkan visit Malaysia 2026 adalah hanya setahun, beberapa bulan. Yang akan terjadi. Jadi, apakah usaha Kementerian dari segi ini, adakah bolehkah Kementerian memberi satu jawapan sama ada uh, isu larangan alkohol ini akan memberi kesan negatif kepada daya tarikan pelancongan secara keseluruhannya di negara ini? Itu saja uh, tuan Pengurusi Sekian. Terima kasih. Terima kasih, bukit glugoh.